Kita bincang, apakah hikmah? Kenapa Allah mendatangkan musibah? Yang pasti musibah ini ada 3 peringkat. Musibah ada 3 peringkat. Yang pertama ujian, cobaan, dugaan. Ini peringkat yang pertama. Peringkat yang kedua, musibah ini sebagai teguran atau peringatan atau warning. Amaran Allah kepada kita. Dan peringkat yang ketiga, musibah ini datang, peringkatnya adalah bala, azab dan seksa Allah kepada kita. Macam mana kita mengetahui musibah ini ada 3 peringkat? Bergantung pada orang yang ditimpanya. Kalau tuan-tuan iman mantap, ibadah rajin, akhlak cantik, ilmu agama paham, amalannya baik, musibah yang datang itu hanya ujian Allah kepada kita. Allah sayang tuan-tuan sekalian. Cuma sayangnya Allah diberinya kita sedikit musibah. Allah tengah uji kita, Allah tengah tes kita. Tetapi ada musibah peringkat yang kedua. Musibah dalam peringkat teguran atau peringatan atau amaran Allah pada kita. Allah ingatkan kita untuk kita kembali ke pangkal jalan. Mungkin kita dah telajak, kita terbabas ke. Tidak mengapa, diingatkan Allah di dunia itu lebih baik daripada Allah ingatkan nanti di akhirat yang tak boleh kita kembali lagi. Musibah yang kedua adalah peringatan Allah, teguran Allah dan amaran Allah kepada kita, bukan ujian Allah. Itu peringkat yang kedua. Dan peringkat musibah yang ketiga, peringkat musibah dalam arti bala dan azab seksa Allah kepada manusia. Tuh. Yang pasti untuk kita orang Islam, kalau tidak nomor 1, nomor 2 lah. Itu saja. Kalau orang per orang mungkin itu jauhnya. Tapi kalau secara generalnya, musibah yang datang kepada kita, tuan-tuan sudah terkena ingat, musibah yang datang kepada kita secara umum, dia sudah masuk peringkat yang ketiga. Anda just ingatkan saja, ingatkan saja. Ya, kenapa Anda katakan musibah ini sudah menimpa peringkat nomor 3? Tuan-tuan, yang kita kena faham, Allah menimpakan datangnya musibah kepada umat terdahulu dengan musibah yang datang kepada umat Nabi Muhammad berbeza. Ya, musibahnya datang samalah. Cuman di mana bezanya musibah yang Allah timpakan di zaman dahulu dengan zaman sekarang? Kalau zaman dulu, ya, musibah ini 3 beza dia. Musibah yang ditimpakan Allah kepada umat zaman dahulu dengan umat Rasulullah bezanya 3. Tuh. Di mana bezanya? Rata, buta, rata, serta merta. Buta, rata, serta merta. Artinya apa? Zaman dahulu, musibah ini dia celik mata. Engkau buat, engkau kena. Engkau tak buat, garanti tak kena. Dia celik mata. Umat Muhammad, bala tu buta. Tak kira lah engkau buat, tak buat, memang buta. Kamu memang kena. Buta. Yang kedua, rata. Yang buat sikit, yang kena banyak. Aceh tu, Aceh. Kalau su Aceh lah contoh lah kan. Yang buat perangai tentera je dengan gam. Tapi 350,000 orang jadi mangsa. Rata. Mungkin yang buat orang Putrajaya, mungkin yang kena orang Shah Alam, mungkin yang kena orang Kedah, mungkin yang kena orang... Yang buat siapa? Orang Putrajaya. Contohlah macam tu. Dan yang ketiga, serta-merta. Anytime kita datang. Zaman dulu bala, Nabi Nuh nak datang banjir, 10 tahun Allah beritahu. Nuh, buat kapal. Di mana Nabi buat kapal? Atas gunung, tuan-tuan. Umatnya kata apa? Gila. Tak ada hujan, tak ada laut, tak ada air. Dibuat kapal atas gunung. Tapi Nuh yakin, kau jaga 10 tahun akan datang, lingkup kamu semua. Tapi umat Nabi Muhammad tak serta-merta. Kalian ingat, tuan-tuan? Umat Nabi Muhammad, bala itu datang 3 benda. Buta, rata, serta-merta. Tahu tu? Ana yakin tuan-tuan tak buat. Tapi dikarenakan segelintir manusia yang buat, rata kita akan kena. Dan balanya umat Nabi Muhammad tak ada bagi tahu pada kita, tuan-tuan.
Mungkin pagi, mungkin petang, mungkin malam. Pasti kita kena standby. Kenapa? Sebab kita sendiri mengundang bala. Kalau tuan-tuan nak cek, betul ke kita mengundang bala? Tuan-tuan boleh cek di dalam hadis. Riwayat Sayyidina Ali, ya. Hadis ini biasa mungkin tuan-tuan dengar. 15 perkara yang mengundang datangnya bala. Idza fa'alat ummati. Anak sebut saja. Sepintas saja. Nanti kita bincang hikmahnya. Kalau tak habis mungkin bulan depan kita sambung nanti. Idza fa'alat ummati 15 khaslatan halat bihal bala min Allah. Apabila umat aku melakukan 15 perangai, apabila umat aku melakukan 15 perkara, sah yang datang adalah bala. Tuan-tuan, mari kita sebut. Kita patut tolak bala, tapi kita ni undang bala. Bukan kita undang bala, bala datang-datang. Tak. Perangai kita itu yang bala tu jadi datang. Anda sebut bukan tuan-tuan, bukan. Tapi Nabi beritahu, engkau buat 15 perkara, maka yang datang bukan ujian Allah, bukan teguran, tapi ia sudah bala Allah kepada kita. Kita bukan menyalahkan sesiapa, kita bukan nak menuduh sesiapa, bukan nak menghukum sesiapa, bukan nak mengkambing hitamkan sesiapa, tetapi apabila 15 perkara ini ada dan berlaku dalam kehidupan umat Islam, maka yang datang adalah bala Allah. Baik. Yang pertama, apakah yang mengundang bala Allah datang? Yang pertama, idza kanal malu duwalan. Apabila harta kekayaan hanya dimiliki oleh orang tertentu dan berpusing pada orang-orang yang tertentu. Bahasa yang mudah sajalah. Apabila kronisme dan nepotisme dilakukan oleh orang Islam dalam hidup. Engkau jadi bos, garanti anak buah kau semua kaya raya. Engkau jadi ketua, garanti geng-geng kau semua kaya raya. Apabila harta kekayaan hanya dimiliki oleh orang dan berfungsi hanya pada golongan tertentu, yang kaya makin kaya, yang susah makin susah. Kalau umat Islam melakukan perangai begini, sah kamu undang bala Allah datang kepada kita. Pertanyaan sekarang, ada atau tidak? Tidak perlu dijawab. Lu pikir sendiri dah. Kan begitu. Itu pasal kita bukan nak tolak bala, kita nak mengundang bala tu. Ini perangai kita ni. Nabi zaman Nabi mana ada macam itu? Tak ada zaman Nabi itu. Apabila harta kekayaan hanya berputar pada orang tertentu dan dimiliki oleh golongan tertentu, bahasa yang mudah, apabila kronisme dan nepotisme. Ada tak kronisme? Apa? Satu. Yang kedua, wal amanatu maghnaman. Apabila kekuasaan, apabila pangkat, jawatan dan kedudukan dijadikan sumber untuk mengaut kekayaan dan keuntungan pribadi. Bahasa yang mudahnya, apabila corruption bermaharajalela dilakukan oleh orang Islam. Nabi sabda hadis ini tak ada fakta itu tadi. Sebab Nabi sebut, nanti akan datang kepada umat aku apabila umat aku melakukan 15 perangai, sah yang datang itu adalah bala. Pada orang per orang, bukan bala. Mungkin pada tuan-tuan ujian atau teguran, tapi secara generalnya. Masyarakat Islam akhir zaman, apabila musibah datang, ia sudah peringkat yang bukan orang per orang, bukan. General. Tadi anda sebut dengan tuan-tuan rumusnya bala umat Muhammad, buta, rata, serta merta. Anda yakin tuan-tuan tidak buat? Tapi bala umat Nabi Muhammad tak kira buat tak buat, rata kena tuan-tuan. Itu yang kita kena tugas namanya amar ma'ruf nahi mungkar. Ustaz-ustaz sibuk aja. Bukan pasal menyibuk. Engkau buat, aku kena. Kalau engkau buat, engkau kena, tak apalah. Zaman dulu senang. Apa nak sibuk-sibuk? Engkau buat, engkau tanggunglah. Zaman sekarang ni, engkau buat, aku kena sama. Itu yang kita kena tugas amar ma'ruf nahi mungkar. Dan itu tugas, bukan tugasnya ustaz. Tuh. Tetapi tugas amar ma'ruf nahi mungkar adalah tugas semua umat Islam. Kenapa? Karena ia boleh menyebabkan semua jadi kena semua.
Itu yang pertama. Yang kedua, yang ketiga, maaf. Yang ketiga, yang mengundang datangnya bala Allah. Yang ketiga, apabila zakat diselewengkan oleh orang Islam. Apabila zakat tidak dibayar oleh orang Islam. Apabila zakat dikona pengurusannya di dalam kehidupan orang Islam. Tuan-tuan tengok. Bukan menyalahkan sesiapa, bukan. Sepatutnya tuan-tuan orang Islam ini lebih kaya. Sebab kita ada sumber keuangan tetap. Setiap tahun ada 2,5 umat Islam yang berkemampuan untuk bayar zakat. Tidak menyalahkan sesiapa. Tapi kalau ini dilakukan oleh orang Islam, sah yang datang adalah bala Allah kepada kita. Nampak? Orang Islam tak nak bayar zakat, yang ngurus zakat, dikonanya duit zakat tadi pada benda yang lain. Tuh, nampak. Tidak mencurigai sesiapa, bukan menghukum sesiapa. Kalau ini dilakukan, sah yang datang adalah bala Allah kepada kita. Nampak? Tuh. Ya, orang kan macam-macam sekarang. Ya, anda pernah dengar lah. Orang kaya lah. Yang nak elak zakat, buatlah macam-macam semua. Belilah aset lah, gini. Kan bala tu namanya tu. Pasal nak elak. Tuh, pasal kita ni kena double. Zakat ya, mungkin apa cukai. Tapi tanggungjawab kita sebagai seorang Muslim sanggup diabaikan semata-mata nak mengelakkan benda ni. Gambarannya tuan-tuan. Itu yang ketiga.